Hai. Okay, ni hari pertama kita orang kat Australia. Kita sampai tadi dalam 5:30 macam tu. Masa tu sejuk gila macam keluar sap-sap bila cakap. This is my third time. But this time dengan my best friend Saidi. Yay. Memang awesome gila. Our first time sampai pun dah macam Saidi cakap. Tiap ke? Berasap memang something macam amazing lah. Macam tak jaya. Aku dah jejak Australia. Dengan kau lah tu, kalau seorang-seorang mesti rasa lain. Your travel will be much more like worth it if you're going with your loved ones then. Saya pergi lah cuci rambut dekat kedai. First friend saya cakap kata murah kan, consider murah lah juga. But the thing is tapi saya susah agak terus lah. Tapi dia suruh stay, so saya rasa saya nak suruh perkhidmatan kawan saya sebagai pendandan rambut saya untuk menyagat seluruh tepi ni, bagi urban sikit. Nampak lah, saya nak macam Australia sikit. Since Sunny dah express tadi, tengok feelings. Tadi tengok WWE ada anger management. So since Sunny dah express dia punya musuh rambut dia, so I tried using this one. Ini untuk cukur janggut, melukis piak or so whatever. Now, I don't know whether this is number 1, 3 or 5, but I did try it dan result dia macam ni. Aku tak tahu nak tanya ke mana kata. Ni dah nak resume. Nampak. Sekejap. Show the world. What have you done? Lekan sikit. I don't know whether saya ni suka ke tak, but ni dia kata botak. But kalau saya ni willing to do more jenis tu sampai atas ni, I think no problem. So, kalau dia tak suka, big problem. 100 ni tos. Udah tengok kan? Dah. Tu rekod dah tu. Saya tak sangka botak betul. Bukannya sangat macam ni aku nak. Botak ni. Ni betul-betul tinggal kulit. Tadi. Kepala. Tadi aku satu tremak. Ni. Rambut aku rasa terima Australia sini. Fuck. Sorry. Biasa nak habak meh kat boy. Kau baik sekali. Tadi saya dapat confession tu. Saya so sangat. Dia pagi-pagi dia botak. Lepas tu kami try lah tadi buat macam edit-edit sikit, gunting-gunting sikit. Bagi nampak sama. So apa nanti kalau tengok aku tak masalahnya bawa fusti tu, aku marah tu. Marah sikit lah. Tapi ni macam mana kan? Alah, bro-bro siapa tadi dah buat dah. So tak apa, kita ni lah kita avoid gambar dari tepi ya, aku. Alah, kita pasal tu. Tapi kalau tengok betul-betul tak perasan, cukup pusing warna. Itu lama, pusing. One shot. Pusing je kan? Lepas tekat pada kamera. Hmm. Oi, pusing. One round. Ah, tak perasan. Ya, tak perasan. We have arrived at the zoo. It's still close actually. Pasal kita nak tahu like before 10, dia buka 10. Tak tahu, ada dua zoo rupanya kat sini. So last time pergi zoo yang jauh, this time dah sampai sini just hopefully boleh feed lah all the animals kan. Not semua, I mean kangaroo and koala tu. I wanna see the kangaroo. Kita nak pergi kangaroo dulu. Pergi yang hardcore tu, yang yang tak ada kangaroo. Lepas tu sini ada koala. So ni dah Tasmanian devil. Kita nak masuk dah. Mungkin dalam ni ada kangaroo ke, ada koala ke. Si
lagi kan. Huh? Apa kau rasa? I think that I am very happy. But from before this kan, tengok dekat buku ke video ke. Tengok kat buku je. Then, tapi bila dia lompat-lompat macam scary juga, takut kena tendang. I think pun dia takut. Freely walk here. Active penguin. You can see penguin. Best. Dapat suka gedik-gedik, terkedek-kedek. Nak tunjuk korang kat sini macam rasanya dia orang famous hot chocolate dengan letak marshmallow. Kan dia. Oh no. So, relax sekejap sebab dulu demam, so kena ada water lah. So, up our energy. So, nanti jumpa lagi next time. Jom lho. Hello, hi. Kita sekarang ada kat city. So, you can see ada banyak lah macam kedai room records, jual CD, jual games, jual baju. Semua macam murah, macam lah, ada certain place yang murah. And it's kind of busy. Ni baru nampak ke kawasan Perth yang macam ramai orang. Orang pun macam super sporty. Relax, tenang, everything. Hopefully kita dapat cari lah apa yang kita dah jumpa. Nak cari baju ke, comics ke, video games ke, editnya cheap. Alright, jom. Dari ferry, harga murah. $9. Alright, the view. Dari tinggi dah. Dari sini just around sampai situ je. So 35 minutes. But kita nak try create sikit lah naik ferry ni. So yeah, so get the view, it's very nice. Okay, so hi. Hi. So kita orang ni tengah on the way to ada road trip to Fremantle. I need just for macam just trip, jalan-jalan lah. Not macam thoroughly explore tu, just macam jalan-jalan, tengok biker pun okey je. So hopefully lah, diorang tawakal je. Kita diorang ambil signboard Fremantle, hopefully adalah simpang mana-mana yang shows us to the town lah. Sebab kita orang tak ada GPS, tak ada handphone, ada pun roaming but expensive. Sangat expensive, so nak map pula kena ada internet. Nak wifi pun macam mana nak save dah dalam perjalanan. So tawakal je lah, bismillah. Kita tak sangka saya dengan saya ni sampai dekat Fremantle. Lepas tu dia rasa macam tak sure sebab bawa kereta sendiri kan sampai Fremantle ke tak. But finally alhamdulillah sampai dekat Fremantle Port. Dan rumah ni tempat saya belajar dulu, belajar diving. Saya terharu lah dapat sampai balik kat sini. Rumah tu dah macam almost hancur. Dah sampai kat sini juga. So macam amazing lah. After 5 years dah tinggalkan diving school, diving friends, semua everything dah sampai balik. Memang awesome. Since kita orang patah balik dekat Fremantle, dekat Hampton Road, saya ni bagi this one. Yeay. Sebab masa zaman belajar selalu makan benda ni. So ni sebagai upah. Upah dia bawa aku berdatang sini Fremantle. So tapi memang nice lah kan. Best. Ini macam legend lah. Legend. Inilah dia selalu, dia kata dia selalu beli barang. Soft. Cita sikit. Dulu masa belajar, after class semua masih lapar nak kena biskut ke, dia kat sini ada macam-macam, ada biskut dia, ada air susu, ada air milo, ada semua. So senang lah, tak jauh dari rumah pun.
Lepas lagi ada sini. Macam mana? Lepas ni. Okay, lepas ni mungkin kita nak tengok nak tengok beach ke ataupun dalam camp nak, ni nampak terang tau. Nak ni lah, nak macam jalan-jalan. Pasal nice rumah-rumah dia, lawa. Driving in Australia. Excited gila bawa kita jalan. Pun tak tahu sebenarnya mana ni. Betul kanan ni. Depan sikit lah. Dekat budak tu. Terus rumah dia. Hai. So, kami baru lepas jogging dalam hujan ni, hujan ni. So, today nanti dia jadi ingin dalam 7 memang sejuk gila. Memang sejuk gila. Kami Malaysia pun tak pernah buat kerja gila ni. Tengah hujan ni, jogging juga tergila. Pasal ni last day, biasa nak balik dah. Ini betul kan? 3 bulan. 3 September 2012. Memang we create a lot of history kat sini. Yeah. Puas lah, puas. Seminggu pun rasa macam dah boleh tahu orang punya life macam mana kat sini. Sendiri cukup masa. Cukup masa ya. Ini pun Georgia pun Alex merasa lah jogging sehujan dan sejuk lagi. Rasa haji lagi best. Eh, basah ni. Hujan ni. Tak apalah. Boleh nasi demam pun demam lah, tak kisah. So, okay. Saya ni, saya nak wishkan selamat jadi ke saya ni esok. Saya ni, thank you, thank you. You'll be great. Ya. Yeah. Teman aku semua. Thank you, bawa. Birthday. Thank you bawa jalan-jalan. Ke 23 tahun. 23 kan? Tahun. Tunggu dia punya lagi like 2 weeks dia punya pula. Eh, celebrate kat sini kot. Ya lah. Hujan-hujan. Sejuk-sejuk. So. So. Hey, sexy lady. Ding. Ha. Bye.